guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam kelas pendidikan muzik tahun 6. Okey. Okey, apa khabar? Okey, untuk semua murid tahun 6, buat kali ni cikgu akan ajar semua murid tahun 6. Okey, apa khabar? Harap bersedia untuk kelas muzik. Okey. Sebelum kita mulakan kelas hari ini, pastikan kamu mempunyai alat tulis, buku tulis garis 1 dan buku teks. Okey, mesti ada ni. Kamu kena sediakan satu buku garis 1, nanti tulis sini MZ, iaitu untuk kelas muzik. Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah bernyanyi dengan pitch yang betul. Okey. Kriteria kejayaan, kamu boleh menyanyi dengan pitch yang betul. Okey, hari ini kita nak tengok lagu yang kita dah belajar minggu lepas. Pelajaran hari ini ialah nyanyian pitch. Tajuk kita ialah buah tempatan. Okey, lagu buah tempatan. Okey. Sebelum kita teruskan dengan nyanyian minggu ni, kita ulang kaji sikit pelajaran minggu lepas. Okey, ingat lagi tak? Minggu lepas kita dah belajar pitch. Ada pitch tinggi, ada pitch rendah. Okey. Pitch tinggi tu bila kita nyanyi, dia nada kita tinggi. Okey, kalau dekat note music tu, dia note-nya berada di balut yang tinggi. Pitch rendah, nadanya rendah. Nah, suara pun kasar. Itu ialah pitch rendah. Kalau tinggi, itu ialah pitch tinggi. Okey. Jom kita dengar contoh lagu pitch. Ialah contoh lagu pitch rendah. Okey. Okey. Jadinya ini ialah lagu buah tempatan. Okey, minggu lepas kita dah belajar, tapi minggu ni kita nak cuba nyanyi lagu ni guna dia punya rentak, tapi lirik kita guna perkataan la. Okey, lagu ni manggis lansat durian dan rambutan. Sungguh enak dan lazat bila dimakan. Okay. Jadi kita nyanyi la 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 la. La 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 la. Okey, itu contoh. Sebab kita nak tengok pitch rendah dengan pitch tinggi lagu ni. Bila kita nyanyikan, kadang-kadang awak tak perasan lagu tu dia dah pitch tinggi, dia dah pitch rendah. Jadi kamu kena cuba nyanyi guna la. Nyanyi guna la, nanti rakam eh. Bila nak hantar tugasan tu mesti ada yang jangan nyanyi la eh. Okey. Kan kita dengar lagu ni, cikgu akan pasang lagu ni dengan dia punya instrumental sekali. Lepas tu nanti kamu boleh cubanya nyanyi. Audio 7. Vokal buah tempatan. Manggis langsat durian dan rambutan. Sungguh enak dan lazat bila dimakan.
Okey. Okey, jadi untuk minggu ni, tugasan salin lagu buah tempatan dalam buku tulis muzik tadi. Kemudian, nyanyikan lagu buah tempatan dengan lirik la atau ma. Menjadi cikgu nyanyi la kan? Jadi, kamu boleh pilih sama la ke ma ke li ke mana yang kamu rasa selesa. Okey, kalau tak boleh nyanyi guna lirik la tu sampai 3 perenggan, 3 rangkap tu, nyanyi 1 rangkap je. Okey, lepas tu nyanyikan full lagu buah tempatan, rekod nyanyian, tak perlu rakam video kalau tak nak nampak muka, rakam audio sahaja dan hantar dekat bahagian komen di channel Telegram Kelas Sains dan Music tahun 6. Okey. Jadi kita hari ini kita belajar pitch tinggi, pitch rendah dan kamu dapat nyanyi mengikut pitch yang betul. Jadi minggu depan kita akan tengok kepada irama detik lagu pula. Okey. Setakat tu je untuk hari ini. Terima kasih. Jumpa lagi minggu depan. Bye.